Puan, boleh tak saya tanya Puan beberapa soalan? Okey. Ya. Sebelum ni macam mana cara Puan turunkan berat badan? Sebelum ni saya minum breakfast, saya minum Herbalife. Gantikanlah sebab saya tak tahu nak makan apa waktu pagi tu sangat kan. Lepas tu tengah hari saya ambil nasi tu banyak macam biasa. Lauk pun banyak macam biasa. Sayur kadang-kadang saya tak ada. Saya cuma kadang-kadang ada, kadang-kadang tak ada. Kalau ada pun dalam sayur kuah lemak, lepas tu dalam paprik, macam tu. Tak ada sayur hijau. Okay. Lepas tu petang macam apa? Selang pagi ke tengah hari ke petang tu saya makan buah. Malam pun saya makan buah. Lepas tu dinner tu saya shake juga. Saya shake okay. balik. Alright. Tapi memang sebulan tu dalam 3 kilo kot kurang. Tapi rupanya tapi sebab portion tu, portion nasi tu banyak macam biasa. Kalau lapar saya rasa macam makan buah-buah tengah hari. Tengah hari je saya makan. Macam tu. Asyik. Lepas dah Puan tengok meal plan saya bagi tu kan, and then pula Puan dah kita dah adjust meal plan tu, Puan rasa macam mana? Senang ke susah meal plan saya bagi tu? Senang. Senang eh? And then pula Puan, lepas dah Puan follow meal plan tu dalam masa beberapa hari, macam mana rasa badan Puan? Mula-mula tu rasa tak boleh terima juga sebab rasa macam tak tahu nak makan apa, macam susah. Rasa macam benda tu tak susah tapi saya nak terima tu rasa macam tak puas makan. Lepas tu dalam sampai hari ketiga tu susah sikit lah. Lepas tu dah hari 4-5 tu saya dah tak kisah okey. Saya rasa macam benda tu dah selesa kot dengan badan. Sebab saya dah boleh masak sayur tu bagi okey sikit. Lepas tu janji lauk tu bukan yang kering-kering, lauk yang macam ada sambal ke. Kalau tak saya buat yang ayam unyit, ayam tu kosong kan. Dia macam mual lah, tak macam tak ada rasa. Right. And then macam tu, lepas ada beberapa hari Puan follow meal plan tu, macam mana rasa badan Puan? Rasa macam kecil sikit. Kecil sikit, kat bagaimana tu? Rasalah. Rasa dekat bagaimana tu? Kita feel macam mana rasa kan? Rasa kita rasa macam besar macam dia ada rasa macam feel kecil sikit. Feel kecil. Maksudnya dari saiz lah. Rasa saiz tu rasa macam kecil sikit. Susut lah sikit, okey. Okey, especially kat bahagian mana tu Puan rasa yang kecil sikit tu? Bahagian kat sini lah, sini. Alright. Okey. And then pula Puan, masa mula-mula Puan follow meal plan, berapa badan Puan? Sebenarnya macam tak betul timbang tu. Saya rasa 88 lah. 8 kg, okay. Bukan 85. Sekarang 86.6. Okay. Dalam masa dulu berapa lama? Dulu 88.8 pun tu lah. Dulu tu maksudnya sebelum ni lah, sebelum ambil meal plan ke? Sebelum ambil meal plan. Okay, lepas dah follow betul-betul meal plan tu, berapa berat badan Puan yang terbaru? 86.5 tu. 85 eh? 86. Okay, lepas tu dalam masa berapa lama ni Puan daripada 88.8 kepada 86.5? Dalam 3 hari kot. 3 hari? 3 hari tu sampai sekarang macam tu ha. Okay, 3 hari. 3 hari 2.3 kilo turun. Okey, baik. Puan rasa apa lagi progres Puan yang lain selain daripada Puan rasa badan Puan makin mengecil dan Puan dapat turunkan 2.3 kilo dalam masa 3 hari ni? Apa lagi Puan nampak progres Puan yang lain? Rasa macam kita makan tu kenyang tapi dia tak macam sebu, tak kembung, tak berat kan. Kita macam makan kenyang tapi tak rasa berat badan. Tak rasa macam mana? Tak ada dah rasa macam, tak tahu nak cakap. Kalau kita dulu makan nasi banyak kan, kita rasa macam kenyang sangat tu. Rasa macam berat je kan, malas je kan. Okay.
Next, lepas dah puan tengok semua progress puan ni kan. Plus puan pun ada PCOS kan. Puan masa puan sebelum ni masa puan ada PCOS ni, puan pernah cuba turunkan berat badan kan? Macam mana kejayaan puan sebelum ni masa nak turunkan berat badan? Itulah dalam masa sebulan 3 kg. Sebulan 3 kg. Tapi dengan kita 3 hari 3 kg. Okey. Puan ada sebab tak doktor? Sebab main plan tu tak sama. Puan perasan tak? Apa tu? Puan ada tak doktor beritahu kalau katakan ada PCOS ni dia susah sikit nak turunkan berat? Tak perasan lah. Dia cuma suruh diet je. Diet selesai lah. Suruh turunkan berat. Okey, okey, tak apa. Alright. And then lepas dah puan tengok semua progress puan ni kan macam mana? Apa perasaan puan? Seronok. Rasa nak fokus betul-betul buat. Cuma dalam seminggu ni saya tak fokus sikit sebab family ada. Saya mak hari tu pergi balik rumah mak. Lepas tu jadi macam meal plan tu tak ikut betul-betul sangat. It's okay. Puan rasa program ni membantu tak orang lain untuk turunkan berat badan? Bantu. Tu kan? Okay. Okay ni puan. Hari tu saya ada buatkan, kita buatkan meal plan kat puan kan? Yang tambahkan dengan beans tu kan? Puan rasa dapat puluh tak? Plan dia.